Kerajaan negeri bersedia menjalinkan kerjasama dengan pasukan keselamatan pihak berkuasa tempatan PBT dan agensi terlibat bagi memastikan rakyat mendapat khidmat yang terbaik. Menteri Besar Dr. Mat Samsudi Mokhtar berkata pelbagai pendekatan bakal dilaksanakan melalui kerjasama itu, seperti program yang diadakan ini melibatkan pelbagai pihak termasuk komuniti setempat. Ucapan syabas dan tahniah juga kepada jawatankuasa Ustia dan semua peserta dari seluruh anggota dan juga komuniti masyarakat, termasuklah semua masyarakat kampung MPKK yang kita singgah tadi. Mereka telah memberikan sambutan yang terbaik dan kita merasa sangat teruja dengan keterlibatan semua pihak. Apa yang pentingnya ialah kita mendekati masyarakat dengan pelbagai cara, menyampaikan bantuan, berkhidmat untuk masyarakat. Kerana khidmat yang kita berikan ini boleh mendekatkan hati dan perasaan di antara kedua-dua belah pihak. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian program Community Right sempena sambutan Hari Polis ke-112 Ibu Pejabat Polis IPD Kontingen Terengganu di Dataran Batu Rakit. Hampir 500 peserta terlibat dengan program itu yang menjelajah kampung sejauh 23 km di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Batu Rakit. Hadir sama Ahli Parlimen STU Ustaz Syahdu Zulkarnain Abdul Kadir, Pegawai Penyelaras Dun Ustaz Muhammad Syafizi Ismail dan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Rakit Bazlan Abdul Rahman.